1 ml lagi dan saya akan guna pak yin. Dan sekarang saya guna yin. Jadi saya tengok farm ni. Okay. Aduh, apa ni? Main tower pula. Cakap lah takut. Aduh, kicu tu. Okay, okay, call. Dua-dua sama je, dua tahu. Oh no. Okay, tu sekarang. Okay, nanti saya flicker. Lepas tu saya terus masuk dalam tower. No. Husky. Sangat mantap. Yes. Okay. Ya, ambil masa. Moskov ke ni. Satu. Dua. Tiga? Oh tak, dia tak mati ke? Oh no. Oh. Wei, main pasukan nampak. Aduh. Pasukan nak kira-kira. On. Okay, main pasukan ni. Okay, boleh. Okay, tunggu. Oh, okay. Wih. Okay, tu sangat mantap. Okay, sebenarnya Yin sangat hebat. Tapi saya tak nak beli hero ni. Saya nak beli Martis. Macam video lepas. Wih. Push je. Oh no.
Oh no, oh no, don't get mad. Oh no. Please. Haha. Nice try. Selepas, selepas, selepas. Kiri, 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 kiri. Okay, music. What's good music, eh? Music. Music, eh, music. Ui, okay. Tapi sikit, tapi sikit. Let's try, let's try. Let's try, Moskov. Ah, saya dah lock on Nana. Ha, pada muka Nana. No, ah, ya betul. Ha. We must go to kill. Eh, dia lagging. Okay. Okay. So, music. Hello, on siapa eh? Mia ke? Eh, okay, kita lock on Mia eh. Mia stres. Okay. Okay guys, jadi saya tengah dalam keadaan mati. Jadi saya nak look on Mia. Ni, karakter ni. Okay, tadi ada. Sekejap. Let's go. Oh no, mati lagi. Mantap betul lah. Siapa yang nak menyerah kalah eh? Aduh. Aku betul mengalah. Gila lah. Terus baru 17 minit ke. Okay lah guys. Nanti saya akan tutup ke siapa yang menang dalam ruangan komen. Sebab saya agak sibuk sekarang ni. Jadi mungkin saya akan kena FK. Okay lah. Bye dah. Assalamualaikum. Jumpa lagi di next video. Video. Korang boleh komen apa yang video nak korang lepas ni. Roblox ke apa-apa je lah. Tak kisah kalau korang nak. Okay, bye.